Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Dr. Ali Hamzah membatalkan pertukaran dua pegawai Suruhanjaya Pencegah Rasuah Malaysia SPRM ke Jabatan Perdana Menteri JPM. Dalam satu kenyataan, beliau mengumumkan pengarah bahagian operasi khas SPRM Datuk Bahri Muhammad Zain dan pengarah komunikasi strategik SPRM Datuk Rohaizat Yaakob kembali ke jawatan asal berkuat kuasa hari ini. Tan Sri Dr. Ali turut mengesahkan beliau dan Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam Tan Sri Muhammad Zabidi Zainal telah berjumpa dua pegawai terbabit.